Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera. Selamat datang ke sesi Kupasan Amanat Naib Canselor 2024, sesi ketiga. Seperti mana yang kita sedia maklum, yang berbahagian Naib Canselor telah memberi ucapan amanat tahun baru 2024 pada 19 hari bulan yang lepas, dan pejabat Naib Canselor telah menguruskan sesi Kupasan Amanat. Terdapat 3 sesi kupasan. Sesi pertama telah diadakan pada 22 hari bulan yang lalu, melibatkan pengurusan tertinggi. Sesi yang baru lepas pada 27 hari bulan adalah sesi memberi fokus kepada amanat berkaitan sains dan kesihatan, dan sesi kupasan pada hari ini adalah berkenaan dengan Sainssosial dan juga melibatkan panel daripada KKUM. So insyaAllah di pagi yang mulia ini kita dapat tetamu daripada 5 panel yang akan bersama kita di pagi ini. Panel yang pertama, izinkan saya memperkenalkan ahli-ahli panel. Panel yang pertama adalah Profesor Jason Chua, Dekan Fakulti Undang-Undang. Terima kasih Prof dapat hadir. Selamat pagi. Selamat pagi, terima kasih. Panel yang kedua adalah Profesor Yusniza Kamarul Zaman, Dekan Fakulti Perniagaan dan Ekonomi. Terima kasih Prof dapat hadir. Terima kasih Prof. Panel yang ketiga ialah Encik Kamarul Fairuz Hashim, Pengarah Eksekutif Jabatan Sumber Manusia, a very important person. Dan panel yang keempat adalah Profesor Loh, Dr. Loh Sao Cheong, daripada Jabatan Psikologi Pendidikan dan Konseling, Fakulti Pendidikan. Terima kasih Prof kerana dapat hadir. Dan panel kita yang terakhir adalah Encik Mazmir Muhammad Amin. Encik Mazmir merupakan Presiden Kesatuan Kaki Tangan Am Universiti Melaya KKUM, yang saya rasa ahlinya agak ramai 2,500 ahli KKUM mewakili satu kesatuan yang ramai ahlinya. Okey, seperti mana yang kita sedia maklum, yang bahagian Naib Canselor pada 19 bulan yang lepas mengambil masa lebih pada 1 jam, saya kira 1 jam 20 minit begitu, untuk memperjelaskan hala tuju dan strategi Universiti Melaya untuk tahun 2024 dan tahun mendatang. Banyak perkara yang telah dikongsi oleh Datuk Naib Canselor berkenaan dengan hala tuju. Tak semestinya semuanya baru. Hala tuju itu adalah untuk memperkemaskan apa yang kita telah sedia ada dan memperkenalkan beberapa agenda yang baru. Datuk Naib Canselor menggunakan terminologi memberi nafas baru pelan strategi reformasi, di mana Datuk memperkenalkan strategi 3-5-10, iaitu strategi 3-5-10 bermaksud 3 landasan utama, 5 teras pelan tindakan dan 10 tujahan baru. Dan juga strategi 3-50-1. 3-50-1 bermaksud 3 pasal peralihan, 50 sasaran tindakan dan 1 penyataan baru. Jadi saya ingin mendapatkan sebagai permulaan ni mungkin input daripada Prof Jason dululah. I noticed Prof you were there dalam amanat itu, and I noticed you took the front seat, I think, you know. Now, Datuk Naib Canselor telah memberikan pandangan dan strategi yang begitu berkobar-kobar saya rasa pada hari itu. Betul. What is your overall impression and on the intipati amanat Naib Canselor secara menyeluruh dahulu, Prof? You can share with your own personal takes of that day. Terima kasih Prof Yahya. Selamat pagi. Salam sejahtera kepada kesemua warga Universiti Melaya. Untuk saya, apa yang penting ialah peringatan yang diberi oleh Datuk Seri VC, iaitu Universiti Melaya adalah lambang aspirasi dan kecintaan bangsa dan negara. Tapi bukan cuma setakat peranan kita sebagai lambang aspirasi dan kecintaan bangsa dan negara, tetapi juga peranan ini akan menentukan, saya rasa, hala tuju untuk Universiti Melaya.
So to me, what was also very important was how Datuk Seri VC was talking about how we must not be entrapped by the past. Dan dalam bahasa Melayu, beliau mengatakan kita tidak boleh lagi terperangkap dalam kepompong lama. And that's a really nice way of describing it. Kepompong adalah dalam bahasa Inggeris cocoon. And a cocoon is very insular, it's very insulated, it is very oppressively exclusionary. And what was really, for me, personally speaking, as Prof. Yayo was saying, sitting at the right at the front there, was how it really struck me that this was an amanat yang amat inklusif. So Prof. Yaya sudah pun merujuk kepada tujahan-tujahan Datuk Seri VC. And when I look at those tujahan-tujahan, I could see that almost every aspect of what we do is included. And to me, that speaks volumes about how inclusive our Datuk Seri VC is. So saya rasa bila kita merangkumi ke semua bidang-bidang dalam Universiti Malaya, approach yang inklusif ini saya rasa sangat very comforting, because we know that nobody is excluded, and I like that. But what is also important, I feel, is the fact that we are responsible for our future. We are responsible for our future. And when he said we, dia guna pepatah Melayu, iaitu lidi seberkas adalah lebih kuat berbanding dengan lidi sebatang. And I think that's important, because we're not just talking about academic staff, we're also talking about admin staff, we're talking about support staff, we're talking about every layer, including, I like to think, our students. And so you see, this is why I feel the takeaway for me was how we are we want to be inclusive, but we also recognize and respect the diversity of disciplines, the diversity of views, and to me that really speaks volumes. All right, thank you, Prof, for sharing. I think that's very good. Same question to Mazmi. Do you think that amanat Datuk Naib Chancellor pada 19 bulan itu menepati expectation staff-staff operasi? Baik Prof, pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada Prof dan juga semua ahli panel yang ada, dan kita ucapkan terima kasih juga kepada semua warga kampus. Lebih-lebih lagi terima kasih kepada semua ahli Kesatuan Kaki Tangan Am Universiti Malaya yang bersama dengan kita pagi ini. Menjawab soalan Prof, jawapan ringkas yang boleh kita suarakan dengan amanat Vice Chancellor pada 19 hari bulan hari itu adalah realistik. Itu kata kunci yang kami pegang. Kenapa? Semua yang dimaklumkan, semua yang dimaksudkan, semua yang tersirat dan tersurat dalam penerangan ini semuanya nampak realistik dan boleh diusahakan hingga berjaya. Okay, apa yang kami nampak dalam Kesatuan Kaki Tangan Am Universiti Malaya, atau lebih kita suarakan sebagai golongan pelaksana yang akan bersama dengan Universiti Malaya dalam hasil usaha ini kelak, kami dapat lihat Prof, perkara ini dia umpama kita sebut dalam layman words ya. Dalam konteks amanat ini, apa yang kita nampak, kita buat satu kronologi sebuah kenderaan yang ingin dibawa ke satu hala tuju yang lebih baik, yang mana pemandunya adalah Datuk BC sendiri, okay? Dan enjinnya adalah Akademik Universiti Malaya. Manakala computer box ataupun kita panggil alat computer box itu adalah pengurusan dan pentadbiran, dan tayar dalam sebuah kenderaan itu adalah pelaksana itu sendiri, dan penumpangnya adalah stakeholder kita, pelajar dan juga mahasiswa. Yang terakhirnya, ini yang kami boleh rangkum, petrol atau minyak untuk menggerakkan kenderaan itu adalah datang daripada kewangan dan kemampuan universiti sendiri. So itu yang kami dapat terangkan. Ke mana nak dibawa kenderaan ini? Dia adalah melalui 3 highway ataupun 3 landasan yang disebut oleh Datuk BC. Kita terdapat 5 gear ataupun
kita panggil gear lah ya Prof ya. Dan semua kita juga ada 10 perkara yang perlu diselesaikan sebelum kita sampai ke tujuan kita yang dimaklumkan oleh Datuk Seri Bisi sendiri. Dan ini satu tambahan yang mungkin tak ada dalam amanat yang kami nampak untuk melengkapkan apa yang saya cuba terangkan pagi ini. TOR dan statute kita adalah map yang perlu kita bawa untuk mencapai sasaran amanat BC. Itulah akhirnya dalam kesatuan kami beranggapan ianya realistik. Terima kasih Prof. Terima kasih Cik Mazmir. Very nice analogy. Merangkumi semua yang Datuk Naib Chancellor berkongsi, dianalogikan sebagai satu kenderaan menuju ke destinasi yang sama. Nah, dalam mukadimah, Datuk Naib Chancellor menekankan kepada pentingnya modal insan bertaraf dunia. So maybe Cik Kamarul if we can actually share a little bit apa yang Datuk VC maksudkan, if you can interpret modal insan bertaraf dunia. Okay, terima kasih Prof. Okey, dari sudut pandang atau aspek yang dilihat, of course Jabatan Sumber Manusia bila disebut model insan itu, kita ada peranan dan tanggungjawab yang besar di situ. Jadi bagi kami di Jabatan Sumber Manusia, pandangan saya sendiri bila Datuk Seri Naib Chancellor menyebut berkenaan modal insan bertaraf dunia, modal insan kita balik kepada 3 perkara utama lah: kemahiran, pengetahuan dan juga kualiti seseorang individu ataupun dalam aspek kita ini warga Universiti Melayu itu sendiri. Dan untuk aspirasi beliau sendiri bagi modal insan kita semua yang ada di dalam kampus ini bertaraf dunia itu, jadi kita perlu sentiasa tidak mudah leka dengan ataupun senang dengan apa yang kita telah ada. Perlu sentiasa mencabar diri dan meningkatkan diri untuk mendapatkan kualiti kemahiran dan juga pengetahuan. Sebab saya dah berpeluang berjumpa dengan Datuk Seri sendiri sebelum majlis amanat ini. Kita perlu mendahului dalam segala perkara. Kita Universiti Melaya, tak kira di tahap mana kita berada, jawatan kita apa di dalam kampus ini, seperti Cik Mazmi bangkitkan tadi tu, semuanya ada peranan penting. Jadi untuk kita orang kata spearhead apa-apa perkara, kita kena mendahului. Jadi untuk mendapat menjadikan kita berdiri sama tinggi di peringkat global dan sebagainya. Kita tak nak lagi UM hanya sekadar jago kampung. Jadi modal insan itu aspirasi yang jelas bagi saya daripada Datuk Seri Naib Chancellor. Apa harapan beliau bila menerajui Universiti Melaya ini? Dia nak semua warga Universiti Melaya ini sentiasa mempertikaikan diri dan berdiri sama tinggi dengan masyarakat global. Kita kata, kenapa kita punya sejarah kita NUS is way ahead from us. Tapi bermulanya daripada diri sendiri, sama ada kita nak atau tidak. And then kita boleh bagi macam-macam alasan, inilah, itulah dan sebagainya. Tapi kalau kita sendiri tak memulakan, tidak menanam dalam diri kita that we are also the same or if not better than our sister in US, then kita takkan ke mana lah. So bertaraf dunia itu sangat jelas, saya rasa maksudnya itu untuk kita sama-sama berdiri dan mempunyai daya saing yang tinggi dari segi human capital lah. Cik Kamarul juga mention tadi, tekankan tentang pengetahuan. Datuk Naib Chancellor tekankan kepada 2 perkara sebagai enablers for us to move forward. One is knowledge, another is financial sustainability. So knowledge, maybe I don't know, maybe Prof Loh, if you can touch a little bit on knowledge, because you are from fakulti pendidikan. Apa komen Prof tentang to have a knowledge? Universiti Melaya must have knowledge for us to really excel globally. Okay. Terima kasih Prof Yahya dan juga selamat pagi para penonton. Bagi saya, knowledge ni adalah satu yang sangat luas. Okay, so kalau kita kata knowledge, ia boleh jadi knowledge of what, what type of knowledge, dan dia boleh jadi knowledge of how do we do that. Okay, jadi amanat visi ni saya rasa sangat penting kerana saya ingat tentang tagline tu, home of the bright and land of the brave. So home of the bright ni maksudnya kalau kita nak jadi pintar, kita harus ada knowledge dari pelbagai bidang. Kalau katakan dalam bidang kepakaran masing-masing, maka kita ada knowledge what are the latest development, apakah yang terbaru perkembangannya dalam bidang kita sendiri itu,
Okay, maka itu tidak cukup lagi. Okay, kita lagi harus tahu bagaimana kita nak jalankan sesuatu. So knowledge of the how tu pun sangat penting dari segi level of governance, pentadbiran, okay, dari segi akademik, dari segi pelajar, okay, dan juga kita harus tahu bagaimana kita laksanakan. Jadi itu adalah di bawah knowledge. Dan untuk sistem pendidikan yang mantap dan termaju, saya kira prasada global yang kita perlukan ialah sistem pendidikan yang sangat mantap. Bukan sahaja mantap dari segi pengetahuan knowledge, tetapi juga mantap dari segi nilai dia. Jadi saya kira kalau kita nak bawa Universiti Malaya ke satu prasada dunia global, maka kita harus fokuskan nilai juga selain daripada kita memantapkan pengetahuan yang kita ada. Jadi kita lihat kepada dunia luar, okay, seperti negara-negara maju, New Zealand, Australia dan Singapura, dalam sistem pendidikan mereka menetapkan nilai sebagai yang pertama dan kedua adalah pengetahuan dan kemahiran. Memang kita tidak nafikan bahawa pengetahuan dan kemahiran adalah penting, tetapi dalam hal ni kalau kita nak bawa Universiti Malaya ke satu prasada yang baru, maka nilai itu yang kita harus fokus. Apa nilai yang harus kita amalkan? Sebenarnya banyak nilai yang kita boleh amalkan, tapi hanya berpandu kepada Universiti Malaya yang POISE, P-O-I-S-E, passion, openness, I ialah integrity, S ialah sincerity dan E adalah empathy. Dengan 5 nilai yang kita dah tertulis dan tersirat di sini, maka kita pun boleh lihat bahawa ini satu panduan kepada kita untuk kita fokus kepada nilai ni untuk kita sama-sama amalkan pengetahuan, apa pengetahuan yang kita perlu amalkan dan juga bagaimana pengetahuan itu diamalkan. So saya kira itu adalah sangat penting bagi kita fokus bukan sahaja kepada pengetahuan tetapi nilai. Bukan sahaja dalam bidang akademik tetapi juga dari segi governance, dari segi pengurusan, dari segi pensyarah, dari segi pelajar dan juga nilai kita, amalan nilai kita terhadap masyarakat di luar. Sebab kalau kita sebut pasal social science, okay, pendidikan sains sosial, ia lebih kepada di luar, okay, community kat luar tu, bagaimana kita menghadap mereka, bagaimana kita melayan mereka, bagaimana kita memberi sumbangan kepada mereka. Semua ini merangkumi nilai-nilai yang harus kita amalkan untuk kita tunjuk kepada masyarakat luar bahawa kita sememangnya agung bukan sahaja dari pengetahuan tetapi dari juga amalan nilai, supaya kita jadi role model kepada mereka yang ada di luar, bukan sahaja di luar tetapi di dalam kalangan kita sendiri. Saya kira Prof. Itu yang saya dapat very interesting, Prof. I think very good Kupasan. If we have time, I want to come back to nilai later on if we have time. That is very, very interesting. Otherwise, we might have a different session to discuss about knowledge and values. Now, financial sustainability. Maybe I want to address Dekan FPE, Prof. Yus. Mantan Naib Canselor meletakkan financial sustainability sebagai pilar nombor 1. Dan Naib Chancellor yang sekarang ini juga meletakkan financial sustainability sebagai the prime so-called mover or enablers. If Prof can share the importance of financial sustainability for the Universiti Malaya to move forward. What are the issues and why it is so important for us to have that? Okay. Terima kasih Prof. Selamat pagi semua. Selamat bertukar fikiran bersama kita hari ini. Terima kasih banyak-banyak. Kalau Prof Jason berada di hadapan semasa sesi, saya baru touchdown daripada UK pada waktu itu. Tapi saya sempat mendengar sehingga tamatlah sesi itu. Prof, untuk financial sustainability ni mungkin bagi sesetengah kumpulan ni mungkin mereka merasakan perkataan ni sangat too advanced for them. So mungkin saya boleh bagi satu erti kata ataupun basic understanding to everyone that financial sustainability ni kita melihat duit yang kita ada, duit yang masuk dengan expenses kita lah. Ya, maknanya VC keep on saying income generation is very important, and then all these strategies falls under the income generation since mantan VC juga. Jadi duit masuk perlu
for sustainability perlu lebih besar atau lebih banyak dalam jangka masa yang panjang dari expenses kita. So kita faham di universiti ini income kita datang dari mana? Income kita datang dari government. Most of the funding comes from the government. Tetapi dari segi penjanaan income ataupun keuntungan, big words is keuntungan di situ, yuran pelajar adalah source of income kita. Kepakaran kita 2,000 lebih di populasi akademik di universiti ini adalah source of income kita, dan customer kita, klien kita adalah pelajar. Selain daripada itu, contoh-contoh income seperti endowment, sumbangan-sumbangan daripada alumni, industri dan sebagainya. So untuk meningkatkan penjanaan income ni, the best thing or the most relevant to us is the experts. So we have to leverage on the expertise that we have, melalui expert-expert kita ni membangunkan program-program untuk dipasarkan, untuk dalam erti kata yang simple, dijual kepada market lah. So dari situ kita boleh menjanakan income melalui yuran-yuran. Itu adalah sesuatu yang within our control. This is the reason why Vice Chancellor focus on getting more students, because this is our forte and this is our core business, rather than going into different areas which we might need different expertise to support those type of business. Jadi itu yang walaupun sesetengah orang mengatakan bahawa duit bukan segalanya, but in our business duit adalah segalanya. Contohnya, kalau saya boleh share di sini, Prof, kami di fakulti sangat bertuah kerana mempunyai bangunan yang baru, dan bangunan ini adalah sumbangan Tan Sri Azman Hashim. Oh, yeah. Very nice building. Very nice building, and facilities ni telah accommodate ataupun telah mengeluarkan lebih daripada 2,000 graduan. Dan just imagine 35 juta bangunan ini, kita nak mencari duit untuk buat bangunan, kita pun kita tak mampu. Okay, so ini what we call it, part of the endowment, dan financial sustainability is very important. Even universiti terkemuka di luar negara seperti Harvard, approximately 42 billion endowment yang diberi, tapi kita masih lagi rendah dari segi endowment dan sumbangan lah. Oleh sebab itu, buat masa ini fokus kita adalah students and programs lah. Okay. Alright. Okay. Terima kasih, Prof. Kita fokus kepada program dan student, as you said. Datuk Naib Chancellor juga menekankan, as you said, untuk menambah bilangan pelajar kepada quite a substantial increase, kan? Malah Datuk Naib Chancellor menekankan perlunya melebarkan sayap, bukan hanya setakat di Klang Valley, but actually to move serata pelusuk negara dan luar negara. So this is for Universiti Malaya to be international in nature, and to have our perhaps branch campus or satellite campus, want to call it, abroad. Maybe Prof Jason, what do you think? We were here in since 1959, so it has been 65 years. Only now we thought of have our branch campus internationally. Are we too late, or is this the time is right? What is your thought on this? Yeah, thanks, Prof. Yahya. I think this is a really critical question about internationalization and what we mean by internationalization. To me, is the time right? I think the time is absolutely right. It is, the country is going through looking for change. There is an urgency within our society that the old ways need to be different. They need to take us
forward to a future whereby our children who are going to be buffeted by technology, by artificial intelligence, by questions on morals and ethics and so on. And so this is where, to me, the internationalization agenda for us in the arts, humanities and social sciences is a really powerful tool, because it is how Malaysia can influence the international agenda. Datuk Seri VC merujuk kepada global citizenship. Pada pandangan saya, global citizenship ini bererti kita mesti memain peranan secara global juga. We cannot just sit back and take the knowledge. We have to generate the knowledge. We've got to generate the knowledge to produce solutions. Very often when we think about solutions for our world, we think about technological solutions. But for us, in law and in economics and business and social sciences, I like to think that it is not the solution that is technological. Actually, these are human solutions. They are human solutions. We are the brains behind the technology. And so when it comes to, spreading this knowledge, we want to look at overseas campus, branches, but within the country as well. Malaysia is a big country. In law, for example, Prof. Yahya, we have been looking at, more and more law schools in Semenanjung, tetapi tak ada fakulti undang-undang di bawah institusi awam di Sabah Sarawak. Oh, really? Tak ada? Private? Even private also no, because because under the Legal Professions Act, the offering of legal education, Malaysian legal education, is restricted to certain universities, and these universities are not in Sabah Sarawak. And we have been promising Sabah Sarawak since 1963. You talk about 1959, not many years after 1959, we've been promising Sabah Sarawak that they should have legal education. Tapi sampai sekarang masih tak ada. So itu sebabnya Fakulti Undang-Undang kita hendak bina satu cawangan untuk menawarkan kursus Undang-Undang Malaysia di Sarawak. So we have been very successful. We're looking at working with Swinburne University, which is of course another university with an international focus. So we feel that this border, the boundary between what is national and what is international, memang agak kabur. It's very, very, very amorphous, And so this is what we're trying to do. And so we want to communitize, industrialize, and internationalize our programs in law. Prof, can I add to that? Yes, please. I think in terms of soalan tadi, adakah terlambat? Tak terlambat. Yeah, because we have been, in the international arena, I would say, sejak awal lagi. And in fact, pelajar kita ni, pelajar international, among the biggest in Malaysia, more than 5 juta lebih dari 90 countries from 90 countries, so besar, bukanlah kita terkebelakang, tidak. Cumanya strategi Datuk Seri Vice Chancellor ni lebih kepada accessibility of the education. UM's program, UM's education is can now be accessible in Borneo, for example. So kita pergi ke mereka, mungkin tak semua mendapat scholarship ataupun mempunyai wang yang mencukupi untuk datang dan belajar di Universiti Melaya, course. Jadi bila kita ada di sana, accessibility to the education is there, and ini adalah satu approach yang bagus. Yeah. In a way dia melengkapkan kita ada UMCSET, kita ada Wales, now kita akan ada satu lagi international campus. All these actually will help to increase the number of programs, and also perhaps the number of
of students. Now, it is very important to have a good marketing strategy for us to entice and to get the very best brain to come to the University of Malaya, whether for our campus or international campus. Since you are from business school, if I can ask you, what we should do or improve when it comes to marketing or strategic marketings, and what our bahagian pemasaran kita should actually improve to actually face this very huge task ahead. Okay. Okay, Prof. Marketing very complex. Banyak benda nak diambil kira when we talk about marketing, and sometimes people nampak marketing itu macam just selling, but it's actually more than that. Okay, apa yang kita buat sekarang at the moment untuk Universiti Malaya saya rasa sudah bagus, ya. Cuma ada ruang lagi untuk kita improve lah. Apa yang kita buat especially in terms of the activities yang kita buat, ya, kebanyakannya marketing di Universiti Malaya ni adalah berasaskan kepada product marketing, maknanya program marketing, ya, di bawah MRD kan. So this is they are very active, ya, in promoting road shows and all that, open day dan sebagainya. Tetapi dari segi corporate branding atau corporate marketing, kita agak berkurangan ataupun jarang kita nampak logo-logo ataupun nama UM di event-event yang besar. Contohnya saya ada nyatakan hari itu sekali di bengkel, ya, how nice to see tourist landed KLIA kan, nampak Universiti Malaya welcome people to Kuala Lumpur dan sebagainya. So and this is very important, Prof, because the slogan kita ni flag bearer, ya. Jadi the nation branding tu harus embed dengan UM. UM dilihat sebagai Malaysia identity. Jadi yang itu kita kurang lah, kita tak nampak di situ. Banyak kepada program sahaja. Okay, and dari segi digital marketing, itu memang I think one of the agenda sekarang lah, sebab kita pun akan target generation Z, Alpha dan sebagainya, and these people are not watching television even kan. Jadi yang dari segi digital marketing has to be more active. Sekarang ni banyak di peringkat central sahaja, di faculty tidak begitu aktif dari segi promoting their own program, and kita tahu di peringkat central ada limited resources untuk, kita ada 400 program lebih kalau saya tak salah, ya. So they cannot focus on every single program. Hanya faculty yang tahu kelebihan, keunikan sesuatu program. Jadi yang itu perlu diperhalusi dan mungkin diperbaiki. Selain pada itu, Prof, ranking, regardless of ramai yang komen ranking tak bagus, UM dan sebagainya, komen-komen critical about ranking, ya. Tapi when we talk to people outside, ranking is important, especially when they make decision to choose to come to UM. Universiti di luar negara nak approach kita pun, kita terima setiap minggu, Prof, lawatan daripada luar negara. Bila kita tanya, dia akan bagi tahu they will come because of you are the highest or the best. So the best. So therefore ranking is really important. Memang it is part of the marketing tools lah, ya. And finally, macam saya katalah, traditional marketing tu event, sponsorship, not necessarily directly nampak macam menjual ataupun market our program, but in that involvement with kita panggil society juga part of marketing basically. Alright, okay. Now because of the time limitation, I want to move to the other landasan. Datuk Naib Chancellor mentioned about 3 landasan itu, communitize, internationalize and industrialize. So these are the 3 things. So on community or communitize the university,
I think kita ada UMCAS that all this while has been doing some community work. To some extent UMSDC also do some community work. So but Datuk Naib Chancellor punya idea of community is much broader, much focused. I don't know who, maybe Cik Kamarul, you can share with us what is Datuk VC, if you can understand his thought. Okay. What is his thought on community? Okay, saya melihat landasan yang diperkenalkan oleh Datuk Naib Chancellor sewaktu sesi amanat tersebut is something yang we need as a direction for university, way forward kita lah, hala tuju kita. Dari pandangan saya sendiri, communitized university itu kita boleh lihat dari dua aspek, dalaman dan juga luaran. Dalaman itu kita sebagai warga Universiti Melayu, sebab kita daripada semua manusia ni kan, kita memikirkan warga kita lah. Warga Universiti Melayu ni, adakah kita membentuk diri kita sebagai satu komuniti, ataupun kita masih lagi bekerja dalam silo? You do your way, I do my way, and then we don't talk to each other, everything chase for the same thing yang macam kadang-kadang bergaduh sesama sendiri dan tak nampak cantik. Jadi kita sebagai warga Semaya, kita kena bertanya diri kita sendiri, adakah kita ini sebagai satu komuniti yang kukuh? Dan seterusnya, bila dah dalaman kita itu nampak kukuh dan kita nak komunitaskan peringkat luaran, it will be much easier. We come as a team together, regardless which layer we are from, kita akan dapat keluar dan orang akan pandang, wah, this is Universiti Melayu, this is what we want. Bila tu, dan dalam masa yang sama, bila kita di dalam ini sebagai satu komuniti yang kukuh, orang luar pun tak segan nak masuk. Maknanya kita nak mendekatkan komuniti itu sendiri. Kalau tak, nanti nak masuk depan pagar UM pun dah takut-takut. Tengok pengawal, polis bantuan kita pun, boleh ke tak masuk ni? Boleh ke tak masuk kan? Macam tu kan? Jadi this kind of thing yang saya bagi pandangan peribadi saya itu melibatkan dua aspek itulah. Dan untuk sebarang tindakan kita apabila kita lakukan di dalam Universiti Melayu, tak kira apa peranan kita pun, kita perlu tahu implikasi dia kepada masyarakat. Sebagai contoh simple je lah, kalau kita di Lembah Pantai, lokasi kita sekarang ini, main campus kita, kalau kita tanya warga Lembah Pantai, mereka mesti bangga, oh kita ada Universiti Melayu di Lembah Pantai. Di tempat kau ada tak universiti yang segah Universiti Melayu? Itu dalam tempatan lah kan. Jadi kalau kita di luar Malaysia juga, even kalau kita merujuk kepada contohnya kita punya cawangan UMAC, Universiti Melayu Education Center di Bacok, negeri lain tak ada. Jadi itu satu yang kita mendekatkan diri dengan masyarakat. Aktiviti kita, yes, UMCAS did a lot of things to close the gap between orang kata menara gading. Janganlah kita duduk kat tower macam apa, kalau tu Rapunzel, tapi tak tengok di bawah dan sebagainya. So that one I think is seruan yang sangat penting yang di-highlightkan oleh Naib Chancellor, dan seiring juga dengan kerajaan kita. Kerajaan madani kita yang melihat dan cakna dan prihatin terhadap keperluan masyarakat kita. Jadi kita sebagai hub ilmu, macam Prof Loh cakap tadi tu, kita perlu fikirkan something yang nilai, selain daripada nilai dan juga how tadi tu, untuk digunakan oleh masyarakat secara umumnya lah. Itu pandangan saya sendiri berkenaan communitize. Landasan yang bagus lah bagi saya. Terima kasih. Kita di Universiti Melayu sekarang kita ada kurang lebih 34,000 orang pelajar, dan kita ada 5,000 staff in total. 5,000 lebih sikit. Lebih sikit. And then daripada 5,000 lebih, 2,500 sebagai pegawai pelaksana operasi kan. I just wonder, pegawai kita punya pegawai pelaksana operasi ni, you have 2,000 plus. Is there any project that you think that pegawai pelaksana kita, staf pelaksana kita boleh terajui? I'm talking about diterajui oleh pegawai pelaksana. Can you mention any one or two possibilities? Okey Prof, terima kasih atas pertanyaan ini yang sebenarnya saya seronok nak bercakap sebab Prof Jason dah keluarkan something, Prof Yu dah keluarkan something, Cik Kamarul pun dah keluarkan something. So okey Prof, kita ni Universiti Melayu ni macam penyimpan khazanah karun. Apa yang boleh saya kata, dalam kita ni banyak benda yang tak dikeluarkan lagi. Okey, untuk community yang berada di luar, kita faham bila sebut je community, kita akan terfikir about CSR, community services. Sekarang ni kalau banjir, pelaksana kita dah akan turun ke hadapan. Sekarang dalam pentadbiran kita tahu ada benda ilmiah yang kita tak keluarkan kepada knowledge, kepada community.
Contoh kita boleh ambil macam Prof Jason daripada law. Sekarang ni di luar sana Prof, ramai saja yang bermasalah dengan hukum tanah, pengagihan tanah dan sebagainya. Itu isu dia. Sama juga bila Prof Yu sebut kewangan. Orang kita di luar mempunyai banyak masalah kewangan-kewangan yang ada. Kita di Universiti Melaya, pelaksana kita sentiasa bersedia untuk keluar dengan event-event ini. Cuma tak pernah dibawa kerana kepakaran itu terletak pada akademik dan pentadbiran. Kepakaran tu kami akan tolong bersama untuk bawa keluar. Contoh kata, nak adakan satu nasihat, khidmat nasihat kepada Parlimen Lembah Pantai. Contoh kata, untuk apa? Berkaitan urusan pengagihan harta dan sebagainya. Kita bagi percuma kepada rakyat kita ni, kepada penduduk kita ni, untuk perkara-perkara melibatkan komuniti. Benda ni adalah masalah besar yang dihadapi di luar. Kita sebagai pusat ilmiah yang terbesar, kita bantu secara percuma. Kita adakan, bukan perlu pun setiap bulan, mungkin 2 bulan sekali, inilah. Dan bantuan keuangan. Sekarang ni Prof, menyebut keuangan, selalu yang datang membantu kepada rakyat-rakyat kita ni adalah daripada pengurusan keuangan yang mana ianya ada business behind the scene. Kita faham? Tapi kita ni tak pernah ada universiti yang keluar untuk bawa nasihat ni, khidmat nasihat yang kita bagi, you tak perlu beli apa-apa produk pun dengan kita. Jadi kita keluarkan. Itu antara ni. Dalam sains kita ada, dalam engineering kita juga boleh ada. Dulu saya lihat kita kerap buat untuk penyediaan anak-anak SPM. Jadi benda ni ke mana? Staf pelaksana sentiasa bersedia. Dan kita boleh dapatkan lagi penyertaan-penyertaan daripada luar, daripada publik untuk event-event ini. Kalau Universiti Melaya tak boleh keluar, kita bawa mereka dari luar ke dalam. Ini yang kita perlu. Tapi bila sebut bab aktiviti event CSR ni, words yang selalu bermain dalam pentadbiran kita adalah, oh, no money. Tak ada duit, tak ada duit. Kita faham. Prof Yu juga dah maklum tadi. Duit bukan segala-galanya, tapi tanpa duit, apa pun tak boleh jadi. Jadi ini yang menjadi kekangan kepada pelaksana untuk membantu bergerak lebih dengan pengurusan. Pengurusan ni, saya boleh declare dalam Universiti Melaya ni ada 2 jenis pengurusan, yang mana satu pengurusan akademiknya menjadi pengurusan, dan satu lagi yang pengurusannya sendiri, yang mana PNP dikendalikan dan dikelolai oleh pengurusan eksekutif kita. Jadi sekarang ni, ini juga perlu bagi pelaksana, kedua-dua pengurusan ini perlu berkomunikasi lebih baik untuk hala tuju ini dibawa oleh pengurusan pelaksana. Bila kita tak mendapat jawapan yang baik daripada 2 pengurusan di atas, umpama saya kata tadi Prof, ke mana kereta tu nak bawa, sebab tayar ni hanya bergerak mengikut enjin, gear dan juga pemandu. Kalau ketiga-tiganya ada misinterpretation di tengah-tengah dan pergerakan itu tak berlaku dengan baik, maka tayar ni silap-silap roboh, dia akan patah, drive shaftnya akan patah dan tak akan dapat bergerak. So dari segi pelaksana, kalau menjawab persoalan Prof sekarang ni, pelaksana sentiasa bersedia. Siapa tak kenal pelaksana Universiti Melaya? Sebut je di mana-mana bidang, insya-Allah pelaksana akan ke hadapan. Terima kasih Mas Zul, terima kasih. That's why I think Datuk Naib Chancellor juga tekankan akan adanya lebih banyak sesi engagement, town hall engagement dengan semua peringkat. I think salah satu points yang di-highlight oleh Datuk Naib Chancellor. Saya nak beralih sikit tentang community OKU ni Prof Loh. Kita ada 99 orang pelajar OKU di Universiti Melaya ni, 77 pelajar dan 24 orang staff. Now, dari segi sini, kita lihat Universiti Melaya all this while memberi penekanan kepada peningkatan infrastruktur OKU physical. Tapi kita ada juga ramai OKU pendengaran dan OKU penglihatan. Apakah sokongan atau support system atau infra yang Universiti Melaya patut improve bagi these two kekurangan upaya pelajar ni? Okay, terima kasih Prof atas soalan yang cukup bermakna ni. Saya lihat Universiti Melaya dah melangkah ke depan untuk embrace diversity. Okay, so dalam kalangan OKU ni, kita lihat ada pelbagai kategori.
Okay, dulu Universiti Malaya bermula dengan mengambil lebih ramai pelajar ketidakupayaan penglihatan, tetapi mengikut zaman dan semasa semakin tahun kebelakangan ni saya nampak bahawa ada semakin ramai pelajar OKU yang dalam kategori masalah pembelajaran, pendengaran dan juga fizikal yang dibawa masuk, yang diambil sebagai pelajar ataupun sebagai staff dalam konteks Universiti Malaya ni. Jadi saya lihat diversity ni dah bagus. Okay, so dari segi persediaan untuk memenuhi diversity ni, saya kira kita pun dah ada kelengkapan yang sedia ada. Namun begitu mungkin untuk memenuhi setiap keperluan untuk kategori OKU yang berlainan ni, keperluan tu mungkin berbeza. Okay, so contoh macam bagi pelajar ketidakupayaan penglihatan, mungkin kita dah dapat lihat ada laluan taktil dalam konteks dalam prasarana Universiti Malaya ni. Mungkin taktil itu boleh diperluaskan, maksudnya bukan dari Kolej Zabah ke Perdana Siswa ataupun ke fakulti tertentu, tapi boleh diperluaskan ke kawasan-kawasan lain, mungkin di tempat-tempat lain dalam Universiti Malaya. Sebab penglibatan pelajar ni, kalau kita nak lihat engagement, dia bukan sekadar dia duduk college dan dia pergi menghadiri kuliah, tetapi ia juga diperlukan untuk melakukan engagement yang berbeza ataupun pelbagai dalam konteks co-curriculum dan kurikulum. Okay, itu untuk yang pelajar masalah penglihatan. Okay, selain daripada itu, macam lift bangunan kita, kalau boleh kita sama ada kita guna audio system ataupun kita ada embrace braille dalam button-button lift tersebut untuk kita memenuhi keperluan yang kurang upaya penglihatan. Bagi kurang upaya pendengaran, mungkin dari segi PDP dalam kelas tu kalau boleh, kuliah dewan-dewan kuliah tertentu kalau boleh, okay, dilengkapi dengan FM loop sistem yang mana ia membantu untuk lebih efektif lah, PDP yang lebih efektif. Tapi kalau tidak pun, at least kita ada interpreter, jurubahasa isyarat yang sedia ada. Maksudnya ini kena di-charge bayaran juga, dikenakan bayaran untuk membantu pelajar yang berkeperluan khas pendengaran. Bagi pelajar yang berkeperluan khas masalah pembelajaran, saya lihat kebelakangan ni pun ada yang dah diambil masuk sebagai pelajar di Universiti Malaya, dan keperluan-keperluan mereka mungkin berbeza sedikit. Okay, dari segi macam nak mereka berjalan dalam kampus ni, mungkin mereka perlukan papan tanda yang lebih visual, yang lebih berbentuk ada gambar dan bukan sahaja perkataan yang tertulis kat papan tanda. Itu satu. Dalam kelas pun saya kira pensyarah pun lebih peka lah, kena lebih peka kepada keperluan pelajar yang LD ni, supaya mereka diberi macam ruang pembentangan yang mungkin menggunakan barangan visual, bukan hanya perkataan saja, dan juga mereka diberi bimbingan, sokongan dari segi peer group mereka dalam kelas. Okay, so jadi ini mungkin inisiatif pensyarah atau inisiatif pelajar sendiri yang memaklumkan kepada pensyarah bahawa saya memerlukan keperluan sekian-sekian ni, maka pensyarah akan lebih peka dan pensyarah akan cari jalan bagi mengatasi keperluan mereka. Jadi saya lihat diversity ni dah bermula. So itu satu yang bagus, dan saya nak kaitkan dengan internationalization. Jadi sebenarnya kalau kita pergi kepada ambil pelajar OKU juga dari luar negara, maka itu menunjukkan bahawa kita ada percampuran, ataupun percampuran budaya, di mana kita boleh lihat di luar negara apa yang dipraktikkan, dan di situ nampak ada pertukaran idea dari pelajar antarabangsa, dan itu sememangnya satu perkara yang sangat penting dan harus dilakukan. Bukan saya rasa kita dah lakukan, tapi boleh kita tingkatkan. Jadi untuk pelajar tempatan yang OKU, saya kira kita pun boleh tingkatkan pengambilan mereka. Kita nak Universiti Malaya menerajui sebagai universiti inklusif. Okay, kita dah ada polisi universiti inklusif, tetapi kita nak juga bahawa amalan ataupun penterjemahan polisi ini dilakukan dengan meningkatkan pengambilan pelajar. Dari 8 tahun pelajar kita meningkat, okay? Pelajar OKU meningkat, tetapi kita lihat ada ruang lagi yang kita meningkatkan bilangannya supaya kita lebih nampak bahawa kita sebagai inclusive university ataupun universiti yang menerajui inclusivity dan terkehadapan daripada universiti-universiti lain di Malaysia.
So saya kira itu satu yang kita boleh fokuskan sebagai satu landasan untuk kita menjadi gemilang, bukan saja cemerlang. Kita dah cemerlang tapi kita nak gemilang, bukan saja di negara tetapi di paparan ataupun di kacamata dunia luar. Tadi Prof mention berkenaan dengan keperluan teaching and learning, keperluan khas untuk pelbagai ketidakupayaan. Adakah Prof merasakan kita patut ada satu polisi atau garis panduan di dalam kelas supaya pensyarah, technicians, dekan tahu apa role pengajar dan pensyarah, macam mana nak handle pelajar-pelajar yang berlainan keupayaan ini? Ya, betul. Ini cadangan dari Prof Yahya memang sangat bagus sebab tanpa garis panduan yang konkret kita sebenarnya tak dapat nak laksanakan, ataupun tadi kita kata knowledge how to implement itu sebenarnya perlu diterjemahkan dalam garis panduan. Saya kira satu kajian yang di peringkat kebangsaan, di peringkat kementerian, Prof Yahya dan saya sendiri pernah lakukan satu kajian ni untuk menghasilkan garis panduan untuk meningkatkan kemasukan pelajar OKU dalam kampus. Dan itu sememangnya satu garis panduan yang sangat mantap, di mana saya lihat ia bukan saja garis panduan yang melibatkan polisi tetapi juga melibatkan teaching and learning PDP, dan juga melibatkan infrastruktur serta sokongan yang diberi kepada pelajar OKU. Jadi saya kira garis panduan itu sebenarnya boleh digunakan, diguna pakai dan untuk dimanfaatkan oleh setiap PDJ di Universiti Malaya ini. Ya, sememangnya garis panduan adalah sangat penting kerana di situ ada penelitian tentang pelbagai aspek yang perlu kita perhalusi untuk memenuhi keperluan pelajar OKU. Terima kasih Prof. Masa mencemburui kita lah. Saya nak balik kepada dekan-dekan ini. Kalau kita lihat kepada 10 tujahan yang dikongsi oleh Datuk Naib Canselor, 9 daripada 10 tujahan itu adalah menjurus kepada bidang-bidang sains dan teknologi. Hanya satu tujahan yang ke-10 adalah social science. Apakah bidang-bidang social science yang kita boleh ketengahkan? Supaya kita punya tujahan itu bukan 10, maybe 12, 15 merangkumi bidang-bidang social science. Maybe Prof. Justin, you have some views on this? Terima kasih Prof. Yahya. Saya memang ada pandangan. The English would say at first blush, it looks like memang nampak Sainssosial diketepikan. Tetapi but when you look deeper, as I said, all the technology solutions that we are looking for, kesemuanya kita mesti ada pengetahuan dan juga pengalaman dan juga saya rasa penyelidikan dalam bidang sains sosial, humanities dan juga arts. Because in the end of the day, we have got to remember that we are making the world a better place for us as humans. Apa yang saya rasa sangat besar hati ialah dalam ucapan amanat Datuk Seri VC ialah beliau merujuk kepada humanity. That as we are there to be a sign of aspiration for humanity. And I think that's important because when you're talking about all these different areas, I could see that all the different fields that we work in the arts, humanities and social sciences have such an important role. Just take for example, let's say research into rare earth minerals. Whilst the scientists and the technologists and the engineers can come up with how best to exploit this from a scientific point of view, you will need a pakar marketing like Prof. Yus. Pakar legal. We'll talk to legal later. I'll save the best to last. If you have time, I don't think you have time. Okay. But anyway. But you need all these expertise to help you market, to help you penetrate the commercialization aspects of it. So there is, and also of course you also need
political science. You also need, economics to understand the impact on society. So I think that this is not an exclusionary agenda. It is actually it's an inclusive. Prof agree? Prof, kalau satu tu dia jadi special. Out of 10 tu special. Satu special because it cuts across. Yes. And I agree with Prof Jason. Mungkin categorization tu dilihat dari segi tangibility kot, ya. Macam social science, you can't really see the outcome. For example, when you do a research, you cannot see the outcome dalam bentuk yang tertentu. It will be like very much very much lebih kepada regulation, perhaps guidelines ataupun framework dan sebagainya. As compared to sciences, you boleh nampak prototype dan sebagainya. Mungkin itu adalah asas pembahagian categorization. But anyway, walaupun ramai yang menganggap social science mungkin kurang penting di situ, tapi role dan impact adalah sangat penting. Sebagai contoh, Prof, saya selama 3 tahun saya menjadi pengarah, dulu panggil UMCIC, sekarang UMCIE, ya. Kita ada banyak patent pada waktu itu, ya, tapi kita tak dapat nak jual patent-patent kita, ya. Licensing ataupun outright sale kita tak boleh jual. Kenapa, Prof? Kerana bila kita cakap dengan industri kata application jauh lagi, in terms of the commercialization and people willing to buy tu jauh lagi. Kerana apa? Bila kita buat produce satu produk and tanpa mengambil kira ataupun mendapat khidmat kepakaran social science yang lebih faham dari segi keperluan pengguna, bagaimana psikologi pengguna dan sebagainya. Itu contoh ya, Prof. Mereka buat just based on kalau short sendirilah, something like that. So it is very difficult to market the product. So therefore you can see we should integrate and support each other. I think it's very important. Social science have a very important role to play in all groups. Now, I just want to touch one or two other important points that have been raised by Naib Chancellor. Pertama, berkenaan dengan proses kenaikan pangkat akan dipercepat dan dipermudahkan. I think this statement is very important. I think nobody else. I think Kamarul, if you can please clarify. What does it mean? Okey, saya secara peribadinya, kerana saya dan pasukan saya di Jabatan Semua Manusia, kita nampak apa yang dizahirkan oleh Naib Chancellor itu adalah satu komitmen dan juga satu mandat yang sangat baik. Kita anggap positif sebab di Jabatan Semua Manusia sendiri, kita sebagai urustia, kita bukanlah punca kuasa untuk memberikan kenaikan pangkat kepada seseorang individu itu. Jadi dalam hal ini, baik dari segi kenaikan pangkat akademik terutamanya, kita sekarang ni telah bergerak ke arah SAPT tahun 2023. Jadi banyaklah kita dengar maklum balas dan sebagainya. Jadi bila Naib Chancellor sendiri telah menyatakan itu, bagi saya pegang itu sebagai satu komitmen daripada beliau sendiri. Sebab kita semua sedia maklum bahawa untuk kenaikan pangkat ke profesor di Universiti Melayu, pengerusinya adalah Naib Chancellor. Jadi dengan itu beliau tidak memperlekehkan perkara ini. This is something yang keutamaan beliau untuk memberikan komitmen bahawa apabila ada di kalangan kita yang telah memenuhi kriteria itu, kecemerlangan yang telah ditetapkan, patut diiktiraf dan diberikan pengiktirafan yang sewajarnya. Itu komitmen Naib Chancellor. What is commitment from JSM? JSM, kita sebagai urustia, kita akan setia menguruskan dan kita akan pastikan timingnya tu menepati. Tidak terlalu lama. Dan juga dalam masa yang sama, kesempatan ini, Prof, saya juga nak menyerulah kepada dekan-dekan dan juga kepada ketua jabatan untuk membuat perancangan awal, sebab kita kriteria tu dah ada. Jadi bila kita maknanya kena bekerja dengan warga fakulti kita, kalau dah nampak ada yang memang dah potensi untuk diiktiraf kenaikan pangkatnya, jadi kita bersamalah, macam contohnya sekarang ni kita nampak kalau dari bagi statistik tu mungkin dari segi keperluan penilai luar, itu antara yang kita nampak struggle dekat situ. Jadi kadang-kadang di Jabatan Semua Manusia kita bukan pakar, kita tak ni. Jadi
kalau di fakulti sendiri ada buat proaktif, langkah-langkah proaktif untuk touch base dengan penilai luar dan sebagainya, ia akan memudahkan visibility kita lebih jelas, dan bila menerima pemakluman komunikasi daripada Jabatan Sumber Manusia, oh ya, saya telah dimaklumkan berkenaan ini dan saya akan ambil tindakan yang sewajarnya. Jadi tidak menunggu lama proses itu. Kadang-kadang itu yang di luar kawalan kita. Dari segi dokumentasi, semakkan semua, saya rasa sebab kriteria ini telah jelas, jadi kita akan ikut. Kita tak pernah mempersoalkan kalau seseorang staff itu memohon, dan kalau tak cukup, kita kata tak cukup. Kalau cukup, dan kita proceed. Okey, baik. Datuk Naib Chancellor ada memberi komitmen kepada 3 perkara yang penting. Saya rasa satu berkenaan dengan mempercepatkan. Yang kedua tentang tempoh kontrak yang lebih panjang selepas 3 tahun berkhidmat. Ini untuk staff-staff non-akademik. Ya, betul. Okay. Ya. Boleh tak Cik Kemaru perjelaskan what does it mean, and pun ada soalan daripada warga universiti, bila lantikan kontrak itu jangka masa panjang Actually, akan dimulakan. Sebenarnya Prof, terima kasih kerana bagi peluang untuk kita perjelaskan. Sebenarnya perkara ini telah berjalan sebelum ini, tapi tidaklah dizahirkan secara orang kata letteralnya di situ. Dan kita telah mulakan, dan pihak saya melalui pusat pengurusan insan telah mula pun akan mengeluarkan pemakluman kepada PTC untuk memberi perakuan kepada kaki tangan kita, sama ada dari kategori pelaksana ataupun daripada eksekutif, yang mereka dan penyelia merasakan memang wajar diiktiraf untuk diberikan kontrak yang lebih panjang. Dan kita akan mengikut kriteria yang telah ditetapkan untuk kita berikan kontrak pelantikan yang lebih panjang. Kita pernah buat sebelum ini. Cumanya sebab kita sebelum ini dalam saya rasa 5 tahun ke belakang ada tertakluk kepada perkeliling perkhidmatan yang mana daripada JPA, sebab kita sebagai universiti awam telah mensyaratkan kontrak ini hanya paling lama 3 tahun. Tapi sebagai kita merupakan ada pihak berkuasa melurus sendiri, jadi kita boleh tambah baik perkara itu, dan dengan apa yang dinyatakan dalam amanat itu adalah merupakan satu lesen untuk kita lah, untuk lebih panjang tu bermaksudnya berapa panjang tu? Berapa panjang tu kita boleh buat lebih daripada 3 tahun. Sekarang minimum 3 tahun. So kita boleh bagi 5 tahun, 5 tahun, 10 tahun boleh. Even kalau yang betul-betul outstanding, kita tak menyangkal kalau kata ada recommendation untuk beri 15 tahun even. Kita boleh bawa paper itu untuk pihak berkuasa melulus, dalam hal ini Naib Chancellor sendiri, untuk mempertimbangkan itu. Jadi kita nampak, sebab kita tak nak brain drain berlaku, sebab kita dah groom. Dan sekarang ni bagi saya, sebab saya pun bermula dengan kontrak di Universiti Melaya dulu, jadi kita kalau betul-betul orang kata bakat itu memang perlu dan dihargai, dan why not kita tak nak brain drain, lari pergi tempat lain. Kita penat groom dia, kita penat bagi peluang, kita hantar training sebagainya. Tiada beza, sebab semuanya menyumbang kepada pembangunan Universiti Melaya. Okay, terima kasih. The third issue yang Datuk Naib Chancellor kongsikan juga tentang OT. OT atau pelaksana. Apa isu OT sebenarnya sekarang? Not issue lah. Practice sekarang. Okay, Prof. Terima kasih, Prof. Bila you sebut bab OT ni, ianya sebelum ni jadi satu sensitif. Bila OT je wanted. Now bila Datuk Vice Chancellor dah hit, tak ada lagi isu kekangan 1/3 tu, is open. Dia memberi kelegaan kepada semua staf pelaksana, lebih-lebih lagi ahli kesatuan saya. Kenapa proses sebut di sini? Kepentingan universiti, kata kunci dalam isu OT ni, kepentingan universiti adalah kepentingan kami. Kami ni siapa? Adalah pelaksana yang akan menjalankan dan menggerakkan apa jua perancangan yang telah disebut panjang tadi. Ya, Prof. Untuk semua di luar sana pun mereka sedia maklum. Kalau OT ni kita faham dari segi sudut praktikalnya, bila memerlukan kerja tambahan ketika keperluan mendesak, ataupun keperluan tu perlu dilaksanakan dalam masa terdekat, yang mana sekarang kita pun sedia maklum, Prof. Universiti sedia maklum, semua petugas atau pelaksana perlu multitasking. Kalau kita ada SKT kita ada ni, semuanya dah disusun. Itu yang tersusun adalah basic, yang mana 8 sampai 5 mengikut SKT yang ada. Di luar daripada tu, kadang-kadang tu lah orang salah tafsir kepada pelaksana, suka-suka cari OT sebab nak tambah duit. Bukan, Prof. Duit tambahan tu adalah tenaga kerja yang dikeluarkan untuk merealisasikan impian ini semua. Bukan impian pelaksana. Impian ni kami nak menjayakan. Jadi janganlah lagi Prof Yus pun cakap,
Prof Jason pun cakap kita nak keluar international. Janganlah hal kecil-kecil yang bawah selimut, yang habuknya kecil Prof dalam selimut, itu yang kita pandang besar. Kenapa? Bila OT, tak boleh OT because of ni, kita kena save duit ni. Yang ini you sebut pasal save duit, tapi yang patut kita belanja yang besar-besar kadang-kadang sampai merugikan tanpa ada output yang baik, kita tak pernah query pun. Okay, terima kasih. Ini yang pelaksanaan JSM, will that be a problem? Tak ada masalah Prof. Sekarang ni kita dah kita nampak tu, saya pun bersyukur juga bila dia keluar benda tu, sebab kita terlalu terikat sangat dengan perkeliling JPE dan sebagainya. Jadi kelulusan itu telah dipermudahkan sebab kita nature of work. Kita balik kepada nature of work di Universiti Melaya. Kalau di PTJ Akademik, saya sendiri pun pernah duduk di fakulti. Kelas pasca siswaza, postgraduate, diadakan di belah malam. Staf kita perlu bekerja juga untuk menyokong pensyarah-pensyarah kita yang mengajar di sebelah malam ataupun hujung minggu. Jadi kalau kita tak iktiraf tugas-tugas yang mereka lakukan dan limitkan begitu, bagaimana kita nak beri perkhidmatan perkhidmatan bertaraf dunia tadi tu? Kaunter kosong sebelah malam sebab staf tak boleh OT dah. Kan? Jadi bila ada macam tu dan kita berikan kuasa itu kepada PTJ sekarang ni, penyelia. Kalau dia lulus, kita pun proceed. Tak ada masalah. Terima kasih. Good to know that lah. Now, kita ada beberapa minit lagi. Saya ada beberapa soalan penutup ni. Pertama saya nak bagi kepada Prof Jason lah kot. Prof Jason banyak perkara yang disebutkan oleh Datuk Naib Canselor adalah amanat. Apakah satu inisiatif yang Prof sebagai dekan di Fakulti Undang-Undang akan laksanakan sebagai menyahut amanat Naib Canselor tahun ini yang ada wow factor? Financial stability with internationalization, itu ni. So kita telah akan menandatangani satu MOU dan MOA dengan King's College London. Ini cuma MOA yang pertama. Yang lain ialah Tsinghua dan juga Sydney, tapi later on in the year lah. And di bawah MOU ini kita hendak buat satu program 3+1+1, 3+1+1, iaitu student kita buat 3 tahun kat UM, lepas tu pergi ke UK ataupun Tsinghua ataupun Sydney buat 1 tahun sarjana. Lepas tu mereka balik untuk habiskan sarjana muda mereka. So dalam 5 tahun mereka akan dapat 2 degree, 1 master, 1 bachelor. Dan yang penting sekali ialah ini ialah untuk menarik kalangan middle class kita. Mereka sekarang hendak hantar anak-anak mereka ke luar negeri ataupun training program ke universiti swasta, tapi kita akan menawarkan satu pendidikan yang ada ciri-ciri Malaysia dan juga ciri-ciri antarabangsa. Okay. If I may ask the same question kepada dekan FPE. Okay, Prof. Yang ada wow factor. Wow factor. Naknya wow factor. Ya Prof, wow ni perlukan duit juga. Okay. Ya, perlukan duit banyak in the pipeline. Tak apa, assume duit kita carilah. Duit kita boleh cari ya. Okay. Ataupun wow factor yang generate duit lah ni. Yes. Again, the same as law, financial sustainability is number 1. Number 2 is visibility. Kita sebelum ini sangat bergantung kepada status ataupun ranking UM. Maknanya UM 65 for example, UM top 100, kita tumpang faedah itulah. Tapi kalau kita tengok di luar negara, business school adalah menjadi tunggak kepada universiti. Kadang-kadang business school dia tu lebih popular daripada universiti itu. Jadi kita bergerak ke arah itu, Prof. Okay. If possible, we can have our own brand. We can be more visible than UM. I don't know how to do that, but we'll try our best. So we will focus on school branding as well as program branding. So maknanya di fakulti kita ada 10 postgraduate program dan 4 undergraduate program. We will identify the uniqueness of each program and we're going to push the program. Perhaps the first stage kita akan masuk as MBA ranking under QS, dan kita boleh claim daripada situ we are the best MBA in Malaysia based on the ranking and things like that. At the moment kita tak buat tu, Prof. Okay, thank you. Kepada Encik Kamarul, Datuk Naib VC, Datuk Naib Chancellor bawakan pernyataan baru, Home of the Bright, Land of the Brave.
di sini bermulanya pintar, tanah tumpahnya berani. Yang berani segala berani. What do you think of this new tagline? New tagline tu pun agak baru juga saya dengar, dan saya pun puas jugalah memikir untuk mentafsir benda tu. Saya rasa balik tadi pada yang saya cakap awal tadi, kita sebagai Universiti Melaya, bermulanya pendidikan tinggi itu di Universiti Melaya ini untuk negara kita. Jadi kita kena beranilah untuk spearhead benda tu semua. Jadi puncanya di sini, permulaannya di sini. Dan kalau kita ingat dulu-dulu masa saya, I think 20 years ago, we are the catalyst of change. Itu saya ingat, saya pegang sampai sekarang. Jadi kita kena berani untuk membawa perubahan, untuk menerajuinya dan memastikan ia memberi impak yang positif bukan sahaja kepada kita dan warga Universiti Melaya, tapi juga kepada negara. Dan itu saya rasa kita tak boleh deny fakta itu. Kita juga ni macam Prof cakap tadi, flag bearer dan harapan negara. Pergi mana-mana pun bawa. Sebab saya pernah ada bergurau dengan Datuk Seri, saya kata sebab kita Universiti Melaya, kalau tak ada Universiti Melaya, tak boleh kita punya politician nak brag. Jadi kena adalah Datuk Seri di situ. Untuk bukan nak melayan politician, tapi untuk membawa harapan dan aspirasi negara tu tadi. So kalau nak kata kita ni negara tak terkedepan, kita ada Universiti Melaya. Sudah ke depan dah itu. Okay, jadi terima itu kasih. Punya tu. Saya punya soalan terakhir ni saya nak tuju kepada Mazmeh lah kot. Mazmeh. Terima kasih. Mazmeh, Yes. kalau saya bagi satu talian hayat kepada Cik Mazmeh untuk sampaikan message kepada Naib Chancellor sendiri. Ya. Dan apa harapan KKUM talian hayat itu, message kepada Naib Chancellor? Baik, terima kasih Prof. Saya rasa ni words akhir daripada kesatuan untuk ni harapan dan apa yang diinginkan oleh kesatuan kepada Naib Chancellor. So kita dah nampak, kita dah clear cut dengan amanat yang ada. InsyaAllah staf pelaksana akan terus membawa apa saja direction yang diinginkan. Cuma bagi Naib Chancellor ada dua perkara penting yang kita nak highlightkan. Yang pertama, perlu seragamkan, sinkroniskan pentadbiran yang ada, yang mana saya sebut awal tadi. Ada dua pentadbiran, satu akademik dan satu lagi non-akademik, iaitu PNP, yang perlu you seragamkan untuk you dapat staf pelaksana di bawah yang cukup baik. Okey, satu. Yang kedua? Yang kedua, perkara yang Naib Chancellor perlu ingatkan, janganlah hal-hal kecil di bawah atas pelaksana ini dijatuhkan hukum seperti ianya besar. Okey. Dan perlu dipertimbangkan supaya ianya perlu seragam daripada atas ke bawah. Okay. Terima kasih. Saya pasti Naib Chancellor sedang mendengar dan melihat sesi ini. I think satu mesej yang jelas, kita akan perhalusi dan akan ambil tindakan sewajarnya. Jadi saya ambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua ahli-ahli panel kita atas sumbangan dan kupasan yang saya rasa amat bermakna dan bermanfaat kepada warga Universiti Melaya. So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.